juara kita. Sekali tepukan untuk Amir. Untuk orang yang baru kat channel ni, jangan lupa tekan button subscribe, bell notification. Tahniah diucapkan kepada bintang cilik Amir Sisi dan jurulatihnya Putra Muhammad yang telah diumumkan sebagai juara The Chosen One musim pertama sekaligus melakar sejarah sebagai anak orang asli pertama yang menjuarai pertandingan nyanyian televisyen kanak-kanak di Malaysia. Dengan kemenangan ini, Amir membawa pulang hadiah wang tunai bernilai RM30,000, sebuah trofi beserta sebuah lagu single daripada Rocket Fuel Entertainment. Manakala Putra Muhammad selaku jurulatih terbaik membawa pulang wang tunai sebanyak RM10,000. Amir Sisi, orang asli suku kaum Temiah berusia 12 tahun yang berasal dari Pos Kemar Gerik, Perak, berjaya menewaskan tiga lagi peserta lain yang bersaing di peringkat akhir, iaitu Kailin, 17 tahun, Erika Fu, 17 tahun dan Raja Dayana Umaima, 13 tahun. Masing-masing merupakan anak-anak didik kepada Hazama, Kimi Kimo dan Luka Sikta serta Shiha Zikir. Naib juara Kelly meraih wang tunai RM20,000, manakala tempat ketiga Dayana dan tempat keempat diberikan kepada Erika. Sementara itu, warganet rata-rata memberikan reaksi positif atas kemenangan Amir Sisi dan kebanyakannya juga tumpang sebab saat melihat ahli keluarga kanak-kanak berkenaan yang sebab gembira sejurus keputusan diumumkan. Juara kita sekali tepukan untuk Amir! Untuk korang yang sukakan video ni, jangan lupa tekan button like, subscribe and bell notification.